بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 kes import baru jangkitan COVID-19 dicatatkan di negara Brunei Darussalam kemarin. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya memaklumkan jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negara Brunei Darussalam meningkat kepada 321 kes. Kes ke-314 dan 315 telah tiba di negara Brunei Darussalam pada 11 Julai 2021 daripada Indonesia melalui Singapura dengan menaiki penerbangan SQ-146. Kes ke-314 ialah seorang perempuan berumur 35 tahun dan tidak mengalami sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes ke-315 ialah seorang perempuan berumur 27 tahun dan tidak mengalami sebarang tanda jangkitan. Sementara itu, kes ke-316 hingga 321 telah tiba di negara ini pada 18 Julai 2021 daripada Jakarta dengan menaiki penerbangan Diraja Brunei BI-736, iaitu penerbangan yang sama dengan kes 312. Kes ke-316 ialah seorang lelaki berumur 43 tahun dan kes ke-317 ialah seorang lelaki berumur 22 tahun. Kes ke-318 ialah seorang perempuan berumur 44 tahun. Kes ke-319 ialah seorang lelaki berumur 35 tahun. Kes ke-316 hingga 319 masing-masing tidak mempunyai sebarang tanda jangkitan dan tidak mempunyai kontak terdekat. Manakala kes ke-320 ialah seorang lelaki berumur 45 tahun yang mengalami simptom batuk sejak 20 Julai 2021 dan kes ke-321 ialah seorang lelaki berumur 40 tahun dan tidak mengalami sebarang tanda-tanda jangkitan. Pengesanan kontak telah mendapati 10 kontak terdekat bagi kedua-dua kes ini, iaitu mereka yang telah tiba ke negara ini bersama-sama dengan kedua-dua kes tersebut. Kesemua kes baru ini telah dikesan semasa mereka sedang berada dalam kuarantin dan keseluruhan pengendalian perjalanan semasa ketibaan serta pengasingan diri mereka didapati telah mengikut Standard Operating Procedure SOP yang sedia ada. Dengan itu, 49 kes aktif kini dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan dan semuanya dalam keadaan baik. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020. Manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 180 kes. 773 individu sedang menjalani pengasingan diri mandatory, manakala 22,326 orang menamatkan pengasingan diri mandatory sejak Mac 2020. 176 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 150,053 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya juga memaklumkan mengenai status vaksinasi COVID-19 yang dilaksanakan di negara ini pada 23 Julai 2021 seramai 571 orang. Jumlah penduduk yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 119,721 orang. Manakala jumlah penduduk yang telah menerima dua dos vaksin seramai 22,293 orang dan warga emas yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 20,089 orang. Majlis Ramah Mesra bersama rakyat dan penduduk daerah Temburung sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia ke-75 akan diadakan Selasa ini, 27 Julai 2021 di Padang Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar daerah Temburung. Bagi memastikan majlis berkenaan berjalan lancar, kemarin diadakan latihan penuh bagi majlis tersebut.
Menyaksikan latihan yang berhormat pihin orang kaya Sri Kerna, Datuk Sri Setia, Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, selaku pengerusi Jawatankuasa Kebangsaan, sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Mahamulia ke-75. Persembahan yang melibatkan kira-kira 375 peserta ini bertema Raja Kesayangan Rakyat. Kami mengadakan latihan bersama dengan penyanyi utama bagi choir dan gerak laku juga persiapannya dari segi pakaian, props dan juga menghalusi lagi gerak laku yang telah pun diberikan latihannya sebelum ini. Siok, saya bersemangat untuk melakukan persembahan ini kepada Sultan. Saya sangat gembira kerana dapat menyembahkan persembahan ini di depan Sultan. Daulat ke bawah Duli Tuan Patik. Saya berasa seronok kerana dapat menari sama-sama kawan-kawan yang lain. Saya berasa sangat gembira kerana terpilih untuk menyertai persembahan pada tahun ini walaupun kadang-kadang cuaca panas. Para jemputan yang akan menghadiri majlis ini diingatkan untuk mematuhi garis panduan Kementerian Kesihatan, protokol-protokol keselamatan dan prosedur operasi standar SOP bagi membendung penularan COVID-19. Manpower Industry Steering Committee Working Group in Construction, Miss WG Construction, iaitu sebuah jawatan kuasa di bawah Manpower Planning and Employment Council, MPEC dan Institut Pendidikan Teknikal Brunei, IBTE, mengadakan majlis pelancaran program Dual TVET. Program diungkapkan bersama oleh MISC WG Construction dan IBTE dengan kerjasama Kementerian Pembangunan, Kementerian Pendidikan dan Sekretariat Tetap MPEC. Ia dilancarkan bagi kursus H&N Tech in Construction and Drotting Dual TVET yang akan dilaksanakan oleh IBTE selama 2 tahun. Majlis berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Perakas. Program dilancarkan oleh Yang Berhormat Datuk Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi MPEC, dan Yang Berhormat Datuk Sri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Kafar, Menteri Pembangunan, dan Datin Sri Paduka Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, pemangku Menteri Pendidikan. Dalam ucapannya, Yang Berhormat Arkitek Siti Rozai Marianti binti Datuk Sri Laila Jasa Haji Abdul Rahman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, selaku yang dipertua puja, antaranya berkata program merupakan salah satu pencapaian penting dalam memastikan para pelajar lepasan institusi di negara ini memperoleh kemahiran dan kompetensi yang relevan khususnya dalam industri pembinaan. Semasa majlis, syarikat-syarikat yang ikut serta diberikan sijil penghargaan yang disampaikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Program Dual TVET akan bermula pada hujung bulan ini. Juga hadir Datuk Sri Paduka Arkitek Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Tiga belas premis kerajaan dan komersial di daerah Temburong yang menjalani program audit kecekapan tenaga menerima sijil label tenaga bangunan. Ia adalah hasil intipati program pengauditan tenaga yang diungkapkan oleh pihak Kementerian Tenaga melalui Unit Kecekapan dan Penjimatan Tenaga Bahagian Tenaga Lestari bermula pada Mac 2020 hingga bulan Mac 2021. Program adalah salah satu inisiatif utama di bawah Strategic Objective 3 Kementerian Tenaga iaitu Tenaga Hijau Jauh, sekaligus menyokong dan mendukung Plan Induk Authority Kemajuan Daerah Temburong AKDT. Sijil-sijil disampaikan oleh Awang Haji Azhar bin Haji Yahya, Setiausaha Tetap Kementerian Tenaga kepada pemilik bangunan masing-masing. Juga hadir Ahli Majlis Mesyuarat Negara.
Program pengoditan tenaga diungkapkan oleh dua orang pegawai daripada Unit Kecekapan dan Penjimatan Tenaga Bahagian Tenaga Lestari yang diiktiraf sebagai juru audit tenaga di peringkat ASEAN. Objektif utama program adalah untuk membuat perkiraan bagi indeks kecekapan tenaga di setiap bangunan yang akan digunakan sebagai data asas bagi mengukur prestasi kecekapan penggunaan tenaga bagi bangunan dan premis-premis berkenaan. Pelaksanaan Perintah Akta Pencen Umur Tua dan Elaun Kurang Upaya Pindaan 2021 dan Perintah Orang Kurang Upaya 2021 akan mendukung pelbagai inisiatif kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke arah pembangunan masyarakat yang inklusif. Perkara tersebut antara yang dinyatakan oleh Setiausaha Tetap Kemasyarakatan dan Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan semasa taklimat pemberitaan Perintah Akta Pencen Umur Tua dan Elaun Kurang Upaya Pindaan 2021 dan Perintah Orang Kurang Upaya 2021. Dayang Hajah Nur Ashikin binti Haji Johari menjelaskan pemberitaan diutamakan kepada penghulu dan ketua kampung yang memainkan peranan penting sebagai barisan hadapan dalam mengesahkan serta menyampaikan pembayaran pencen-pencen dan elaun-elaun berkenaan. Taklimat berlangsung di Galeri Sukan Stadium Negara Hasanal Bolkiah, Perakas. Dengan kerjasama, komitmen dan tindakan bersepadu semua pihak yang berkepentingan, kebajikan dan kesejahteraan warga emas dan orang kelainan upaya di negara ini akan dapat sentiasa dijaga, dipelihara dan diberi peluang secara saksama ke arah kehidupan yang inklusif di negara ini. Taklimat bertujuan memberikan kefahaman secara terperinci kepada penghulu-penghulu dan ketua-ketua kampung mengenai rang-rang pindaan Perintah Akta Pencen Umur Tua dan Elaun-Elaun Kurang Upaya Pindaan 2021. Juga hadir Awang Maswadi bin Haji Mohsen, Setiausaha Tetap Dasar dan Pengurusan Kementerian Kesihatan. Elaun-elaun kurang upaya sahaja. Hanya penerima pencen buta. Di daerah Temburong, taklimat diadakan di Dewan Muafakat Bangunan Jabatan-Jabatan Kerajaan yang disampaikan oleh Dayang Saidah binti Haji Wahid, Timbalan Setiausaha Tetap Kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Taklimat dikendalikan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan bersama Kementerian Kewangan dan Ekonomi, Kementerian Kesihatan dan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Kebocoran hos minyak, kerosakan peralatan kenderaan dan pendawaian antara punca utama berlakunya kenderaan terbakar. Perkara tersebut antara yang dikongsikan oleh pemangku timbalan Setiausaha Tetap Pengangkutan Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi semasa sidang media Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR baru-baru ini. Menurut Awang Haji Muhammad Salihin bin Haji Aspar yang juga selaku Setiausaha MKKJR, kejadian kenderaan terbakar sepanjang tahun 2019 dan 2020 dicatatkan meningkat berbanding tahun 2018. Sebanyak 58 buah kenderaan terbakar telah terlibat setakat bulan Januari hingga 18 hari bulan Julai 2021. Manakala sepanjang tahun 2019 dan 2020, sebanyak 93 buah kenderaan terbakar telah dilaporkan, iaitu meningkat sebanyak 28 buah daripada tahun sebelumnya, iaitu pada tahun 2018 yang hanya merekodkan sebanyak 65 buah kejadian. Sementara itu, Lim Hock Guan, pengarah bomba dan penyelamat menasihatkan kepada para pemandu untuk menyimpan alat pemadam api mudah alih jenis ABC di kereta dan rumah sebagai langkah keselamatan. Pihak bomba juga menawarkan kursus-kursus bagi masyarakat awam tu, khususnya life saver course dan juga fire marshal yang dapat membantu kita memadam api semasa kecil. Dengan ini adalah penting setiap lapisan masyarakat memainkan peranan yang penting, iaitu mempelajari ilmu pengetahuan memadam kebakaran dan juga evakuasi sekiranya terjadi kebakaran. Dalam sidang media yang sama, Awang Haji Rozali bin Haji Saidun, pengarah pengangkutan darat menjelaskan mengenai panduan-panduan ringkas mengenai pemeliharaan kenderaan. Kenderaan perlu menjalani pemeriksaan periodik dan jika perlu pemeriksaan tertentu
jika diketahui tanda-tanda kerosakan melalui bengkel-bengkel dan stesen-stesen pemeriksaan yang diiktiraf oleh JPD. Sebarang amaran ataupun warning dikeluarkan oleh kenderaan perlulah diambil perhatian. Perkara ini penting untuk keselamatan. Awang Muhammad Fadilah bin Awang Sulaiman selaku wakil pengerusi Persatuan Peniaga Automobil Brunei Bata pula mengongsikan salah satu usaha pihak pengedar kenderaan dalam memastikan keselamatan para pengguna adalah membuat penggantian ke atas peralatan kenderaan yang tersenarai dalam recall list dari pihak pembuat kenderaan. Akibat memiliki 18 karton dan 158 paket rokok pelbagai jenis, seorang lelaki warga negara Indonesia dihadapkan ke mahkamah. Daris Susanto dikenakan denda sebanyak RM25,000 atau 13 bulan penjara jika gagal membayar denda. Kesalahan dilakukan semasa pemeriksaan yang dijalankan oleh bahagian penguatkuasaan Undang-Undang Jabatan Kastam dan Excise Diraja pada 16 Julai lalu. Sementara itu, seorang warga negara Bangladesh didakwa atas kesalahan di bawah Bab 15-1 Akta Immigration Penggal 17 kerana tinggal di negara ini setelah pas pekerjaan mansuh selama 164 hari. Muhammad Sabuj dijatuhi hukuman penjara 4 bulan dan 3 kali sebatan. Pesalah juga merupakan pekerja yang dilaporkan lari dari majikan. Sebuah syarikat dikenakan denda kompaun atas kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 Bab 12 Pindaan 2006 iaitu membuang sampah di tempat awam. Sinofood Express dikenakan denda kompaun RM500 oleh bahagian penguatkuasaan Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria kerana membuang cecair bekas minyak di tempat awam di tepi bangunan Chinese Chamber of Commerce, Jalan Bunga Rampai, Kuala Belait. Syarikat terbabit diberikan tempoh 7 hari untuk menjelaskan denda kompaun tersebut. Sukan. Sukan Olimpik Tokyo 2020. Atlet negara dalam acara renang Muhammad Isa Ahmad turun beraksi bagi acara saringan renang 100 meter kuat dada malam tadi. Dalam acara tersebut, perenang negara bersaing bersama perenang Samoa Amerika Mika Masey dan Amini Fonua dari Tonga. Muhammad Isa mencatatkan 1:08.65. Perenang Samoa Amerika mencatat 1:04.93. Key to this is to be light and large for the finish. It's a sprint pretty much from the first stroke, but you can't. It does start to hurt in the final 8 strokes, so it's a difficult balancing act. Coming around to the 50 meter mark, and it is a good battle for honors at the halfway turn, and it is Massey that goes around first, and a good time sub 30, 29:23. So now eyes on the wall, finish on a 4-stroke, bit of a glide in for Funua, but it didn't harm him. 104.66 the winning time. Audio dengan bahan-bahan berita itu tadi, berita pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai rampai pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Dengan itu sekian berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.